kak sini. Sekarang jam 1. Why? Dalam video ni kita tengok satu situasi yang memang mencuit hati dalam masa yang sama bikin pening kepala. Aunty dalam video ni terjerit-jerit sebab bas awam tak bergerak-gerak. Tapi yang dia tak tahu atau mungkin tak nak tahu, bas tu sebenarnya rosak. Bukannya pemandu bas tu saja-saja nak berhenti lama-lama. Kalau rosak, apa boleh buat? Bukan dia seorang je yang tengah tunggu. Semua orang pun tengah hadap benda yang sama. Pemandu bas tu pun dah tentu tengah stres nak selesaikan masalah. Bukan nak dengar jeritan orang lain. Memang kasihan abang pemandu bas tu kena marah tanpa sebab. Padahal dia pun tak boleh buat apa kalau bas rosak. Kalau benda ni jadi kat kita, apa yang kita buat? Tenang-tenang dulu kan? Sebab marah-marah pun bukan boleh buat bas tu terus elok. Sumber FB kita pilot tiada beza. You cakap bas rosak. Tapi kenapa ini bas kat sini? Sekejap jam 1! Why? Babi betul.